Hai semua, selamat datang para traders ke Olymptrade. Anda bersama Reza pada hari ini di dalam lagi satu sesi psikologi trading. Jadi topik yang akan kita bincangkan pada hari ini ialah Amnesia approach. Amnesia ini berkaitan dengan kebimbangan berdasarkan kesilapan-kesilapan yang pernah dilakukan oleh seorang trader ataupun pengalaman pahit yang pernah dilalui oleh seorang trader. Jadi dalam trading kita perlu faham ataupun menghayati bahawa setiap trade yang kita ambil, hubung kait dia antara satu sama lain sebenarnya lemah ataupun hampir tidak wujud ya. Setiap trade yang kita ambil dia mempunyai risiko dia yang tersendiri, mempunyai corak ataupun momentum dia sendiri, dan juga mungkin berlandaskan analisa yang tidak sama dengan trade-trade sebelumnya. Begitu juga dengan kemenangan dan juga kekalahan dalam trading. Sebenarnya walaupun kita rasa dia macam berkait rapat bila kita dah banyak kali kalah dan kita nak buka trade yang baru, kita rasa macam takut kan, tapi sebenarnya setiap trade tidak ada hubungan yang kuat antara satu sama lain. Begitu juga dengan kemenangan. Apabila kita menang, kita rasakan macam ada hubung kait yang kuat antara semua trade yang telah kita menang tu, yang membuatkan kita terlebih yakin untuk membuka trade yang seterusnya, dan kemudian kita kalah. Jadi setiap trade sebenarnya adalah asing daripada trade yang lain, dan setiap kemenangan dan kekalahan sebenarnya adalah unik bagi setiap transaksi. Jadi kita perlu mengaplikasikan teknik dan strategi yang konsisten supaya kita boleh mengeluarkan emosi daripada keputusan trading. Jadi memahami amnesia approach ni ialah untuk kita menghayati bahawa hubung kait antara trade dan juga kemenangan dan kesilapan sebenarnya lemah, dan kita perlu faham kalau kita pernah kalah tak bermakna trade seterusnya kita akan kalah, dan juga kalau kita pernah menang tak semestinya trade selepas ini ataupun yang seterusnya kita akan juga menang. Semuanya berdasarkan strategi dan teknik pengawalan risiko yang mantap. Okey, jadi jika ada sebarang soalan sila tinggalkan di ruang komen. Jangan lupa untuk like video ini dan juga ikuti saluran kami di YouTube. Kita jumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Jumpa lagi.